Assalamualaikum murid-murid. Hari ini kita akan belajar subjek bahasa Arab, yaitu Adaul Jismi atau kita kenali sebagai anggota badan. Mari kita tengok. Ra'sun, kepala. Ra'sun, kepala. Sya'run, rambut. Sya'run, rambut. Uzunun, telinga. Uzunun, telinga. Ainun, mata. Ainun, mata. Anfun, hidung. Anfun, hidung. Famun, mulut. Famun, mulut. Yadun, tangan. Yadun, tangan. Rijlun, kaki. Rijlun, kaki. Batnun, perut. Batnun, perut. Sadrun, dada. Sadrun, dada. Sinun, gigi. Sinun, gigi. Lisanun, lidah. Lisanun, lidah. Unukun, leher. Unukun, leher. Alhamdulillah, terima kasih. Kita jumpa lagi. Bye.